Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim wa atubu ilaih. Amma ba'd. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, selamat kita bertemu kembali dalam siaran kali ini bagi kita meneruskan penghayatan kita pada surah Al-Infitar, yang mana insya-Allah pada pertemuan kali ini kita akan menyambung bahagian yang seterusnya daripada surah Al-Infitar ini. Surah yang bermula dengan 5 ayat pertama, gambaran-gambaran yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan, bahkan peringatan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, inilah yang akan terjadi bila kiamat itu datang, iaitu peristiwa-peristiwa tentang langit ini terbelah ataupun terpecah, bagaimana keadaan bintang-bintang gugur bertaburan, dan begitulah juga dengan lautan ini bercampur baur, dan seterusnya apabila kubur-kubur ini dibongkar, dikeluarkan segala isinya. Maka pada ketika itulah mesej yang ingin disampaikan pada ayat yang kelima yang telah pun kita laluinya bersama, iaitu pada ketika berlakunya kejadian tersebut, maka barulah manusia yang sebelum ini tak tahu baru tahu, ataupun sebelum ini dah tahu lalu mengambil tak indah ataupun menganggap perkara tersebut pengkhabaran dan peringatan remeh yang tak perlu diambil berat, diambil kira. Maka pada ketika itu setiap jiwa, setiap orang akan mengetahui apa yang telah ia lakukan, iaitu dalam hidupnya di dunia ini, dan apa yang dilakukan itu wa akhirat, yang akan dibawa sebagai bekalan ke akhirat nanti bila dihadapkan di mahkamah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Izinkan saya mengajak para muslimin dan muslimat yang dikasihi Allah, yang saya hormati, kita meneruskan pengembaraan kita meneruskan penghayatan kita pada surah Al-Infitar ini, ayat yang ke-6. Setelah itu semua, kita dapati inilah dia Al-Quran, kitab yang diturunkan untuk mengingatkan agar manusia ini kalau dah terlajak kata, kalau dah terlanjur perbuatan, boleh berundur semula, boleh memohon kemaafan, masih ada ruang untuk bertaubat, untuk kembali kepada Allah. Maka itulah kita dapati bahawa Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman pada ayat yang ke-6, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Wahai manusia, ma gharraka,
Apa yang memperdayakanmu? Bi Rabbikal Karim. Memperdayakanmu terhadap Tuhanmu yang bersifat pemurah, yang mulia, yang memberikan segala nikmat dan kasih sayangnya. Apa yang memperdayakanmu? Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, memang ayat ini bernada pertanyaan. Ma gharraka, wahai manusia, ma gharraka bi Rabbikal Karim. Apa yang memperdayakanmu terhadap Tuhanmu yang bersifat pemurah ini? Tetapi di balik pertanyaan terkandung satu peringatan. Kita maklum kan, umumnya kita bertanya, kadang-kadang bila kita bertanya, tujuan di balik pertanyaan kita itu mengandungi maksud-maksud yang pelbagai. Kadang-kadang kita nak inform orang, nak bagi tahu orang, kau tak dengar ke yang si fulan itu meninggal dunia? So dia bertanya, tetapi dalam waktu yang bertanya itu, dia tahu kawannya ini baru bangun tidur, belum dengar berita. Jadi dia khabarkanlah, tapi dalam bentuk pertanyaan. Ini lumrah dalam mana-mana culture, mana-mana bahasa dan sebagainya. Begitulah juga dengan metod dan ayat-ayat Al-Quran yang diguna pakai. Sebab itu ayat Al-Quran ni sentiasa dirasakan hidup. Sebab ia mengandungi pertanyaan-pertanyaan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan sekadar penerangan. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, orang kalau cakap saja terus menerus tanpa henti dan sebagainya, maka kita dapati bahawa kadang-kadang ia membawa kepada kebosanan. Jadi bila mana adanya metod tanya jawab, meluahkan pandangan, memberikan satu pendapat, bahkan datang dalam bentuk pertanyaan, nada yang turun naik dan sebagainya, ini membuatkan dialog ataupun kata-kata itu sentiasa hidup. Inilah juga kalau kita perhatikan metod yang diguna pakai oleh Al-Quran. Bila Al-Quran ini bertanya, bermaksud bukan sekadar bertanya, tetapi di balik pertanyaan Allah Subhanahu wa Ta'ala itu, Al-Quran ini mengandungi sesuatu apa yang ingin diingatkan, apa yang ingin disampaikan. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, berbalik kepada pertanyaan Allah Subhanahu wa Ta'ala ini, wahai manusia, apa yang menyebabkan kamu ini terpedaya, ataupun apa yang memperdayakanmu terhadap Tuhanmu yang bersifat mulia? Tuhan yang bersifat mulia, seharusnya kamu beringatlah kepadanya. Sesuai dengan sifatnya yang mulia, kamu seharusnya berterima kasih kepadanya apabila ia memberi. Apabila ia mengingatkan, beringatlah, jangan lupa. Apabila ia menyatakan jangan, ikutlah, takkan nak langgar. Ini yang sepatutnya, yang perlu kita lakukan terhadap sesuatu ini kalau kita ambil contoh, sesuatu yang kita muliakan, yang kita sanjung, yang kita angkat, yang kita patuhi. Kita umpamanya kalau bekerja, ada di sana peraturan-peraturan kerja, masuk kerja jam sekian, keluar kerja jam sekian, kita dah bersetuju, kita sign agreement dan sebagainya, maka kita kena patuhilah. Kita junjung peraturan-peraturan ini, kita patuhi apa yang telah ditetapkan oleh peraturan-peraturan itu. Kalau tidak, bermakna kita ini berhak dipecatlah.
Kan? Gaji tak. Peraturan tak nak ikut. Tak patut. Tak patut kan? Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Apa sebenarnya yang menyebabkan manusia ini terpedaya ataupun menjadikan manusia ini terleka terhadap Tuhannya, iaitu terhadap, macam kita sebutkan tadilah, lupa untuk bersyukur apabila diberi nikmat, menjadi marah, menjadi tak terima, bahkan menjadi putus asa apabila diuji dan sebagainya. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala dalam ayat-ayat yang lain, bahkan hadis-hadis Nabi kita sendiri pun memberikan penjelasan perkara-perkara yang menyebabkan manusia ini terleka, terlupa daripada Tuhannya. Antara lainnya, jamaah yang dikasihi Allah, yang menyebabkan manusia ini terlupa, terleka daripada Allah adalah, pertamanya, kesenangan hidup di dunia. Kesenangan hidup di dunia adalah anugerah daripada Allah. Sebenarnya bukan setakat senang saja. Kesusahan hidup pun anugerah daripada Allah. Baik kesenangan maupun kesusahan, kedua-duanya mengandungi hikmah di baliknya. Ia merupakan suatu anugerah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kadang-kadang kita sihat, sihat itu lebih baik bagi kita. Bahkan kadang-kadang kita sakit, sakit itu lebih baik bagi kita pada ketika itu. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kesenangan hidup di dunia adalah antara perkara-perkara yang menyebabkan kita ini terpedaya daripada mengingati Allah. Seperti mana yang Allah Subhanahu wa ta'ala firmankan dalam surah Fatir ayat kelima. Ya ayyuhan nas, wahai manusia, inna wa'adallahi haqq, sesungguhnya janji Allah itu benar. Fala taghurrannakumul hayatud dunya, maka janganlah kamu diperdaya oleh kehidupan dunia, kesenangannya, kemewahannya dan sebagainya. Wala yaghurrannakum billahil gharur, dan janganlah kamu terpedaya oleh syaitan yang suka memperdayakan kamu terhadap Allah. Ini surah ayat kelima daripada surah Fatir. Allah mengingatkan kita semua, manusia semua, janji Allah benar. Maka janganlah kehidupan dunia ini menjadikan kita terpedaya. Dan di samping itu, syaitan ini turut memperdayakan kita. Bahkan kadang-kadang yang menyebabkan kita terpedaya daripada mengingati Allah adalah syaitan. Syaitan yang menggunakan kemewahan hidup, contohnya, untuk memperdayakan kita daripada mengingati Allah. Alhamdulillah, ramai orang yang dikurniakan kesenangan hidup. Ia mewah umpamanya. Tapi kemewahannya ini menyebabkan ia ini semakin dekat dengan Allah. Ia berkongsi kemewahan yang Allah anugerahkan kepadanya kepada orang lain. Dengan cara ia bersedekah, menderma, mengeluarkan zakat, itu dah tentu. Bahkan dengan kerja-kerja amal,
ia membina masjid, ia sponsor rumah anak-anak yatim, pesantren-pesantren dan sebagainya. Jadi, kemewahan hidupnya digunakan dengan jalan yang betul dan dalam perkara yang betul. Syaitan memperdayakan manusia. Sebab itu lebih ramai lagi yang mewah hidupnya tapi tidak menggunakan kemewahannya ini di jalan yang betul. Memang ia menjadi mewah, hidupnya menjadi senang adalah hasil usahanya. Memang tak dapat dinafikan. Tetapi kan itu semua kurniaan daripada Allah. Kalau Allah tak anugerahkan kepadanya kepandaian, yang mana dengan kepandaiannya ini menjadikan hidupnya senang, hidupnya mewah, bagaimana? Ia selalu ingat kepada natijahnya, end resultnya. Aku berjaya, aku hebat. Maka dengan berjayanya aku, hebatnya aku, hidup aku senang, hidup aku mewah. Tapi harus diingat, daripada titik permulaan, bagaimana ia meniti kejayaan, bagaimana ia menimba pengetahuan dan pengalaman sehingga ia menjadi seorang yang bijak pandai, orang yang berpangkat umpamanya. Itu semua adalah atas anugerah Allah Subhanahu wa Ta'ala, sedikit demi sedikit, yang seharusnya ia syukuri. Mungkin pada ketika Allah anugerahkan kepadanya kepandaian, ilmu, pengetahuan sikit ni, dia tak rasa. Tapi setidak-tidaknya bila dah kesudahannya, end resultnya tu, dia berjaya, dia bersyukurlah kepada Allah. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kembali kepada sebab yang pertama ini, iaitu apakah yang menyebabkan manusia ini terleka, ma gharraka bi rabbikal karim, terpedaya daripada diperdayakan dalam kehidupan ini adalah kesenangan dia. Jamaah bolehlah rujuk kepada ayat yang kita perkatakan sedikit tadi, iaitu surah Al-Infitar ayat kelima. Di samping itu, sesuai dengan penghujung ayat 5 surah yang kita perkatakan tadi, surah Fatir itu tadi, yang menyebabkan manusia ini terleka ataupun terpedaya daripada Tuhannya yang bersifat mulia adalah tipu daya syaitan. Ini telah kita sentuh. Kalau dalam surah Al-Hadid ayat 14 secara langsung, direct sekali, yang mana syaitan ini memperdayakan manusia. Di samping itu, kita dapati bahawa kemewahan-kemewahan hidup dengan syaitan sentiasa menggoda manusia ini, yang menyebabkan manusia ini terpedaya. Allah mengingatkan, yang Allah ini bersifat Al-Karim, bi Rabbikal Karim, terhadap Tuhanmu. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, ayat 6 ini kalau kita selaminya lebih mendalam lagi, kita dapati bahawa Allah berfirman bi Rabbikal Karim, dengan menggunakan kekata Rabb, Tuhan. Perkataan Rabb ini banyak berulang dalam Al-Quran. Dalam surah yang tiap-tiap hari kita baca, dalam tiap-tiap rakaat yang kita buat dalam solat kita, iaitu surah Al-Fatihah. Kita mengakui Allah ini sebagai Rabbil Alamin.
Tuhan sekalian alam. Tuhan ini juga yang mana diperkenalkan sebagai Rabbin Nas, Tuhan manusia dalam surah An-Nas. Tuhan ini juga diperkenalkan sebagai Rabbil Falaq, Tuhan sekalian makhluk. Bagi orang-orang musyrikin Quraisy yang tiap-tiap hari mereka ini menghadap Kaabah, termasuklah orang-orang yang ingkar kepada dakwah Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah menjelaskan, Tuhan inilah Tuhan Rabb hadzal bait, Tuhan yang menguasai, yang menjaga, bahkan yang mempunyai rumah ini. Yang dimaksudkan rumah ini, Rabb hadzal bait ini, Kaabah. Dan banyak lagi. Maka dalam ayat ke-6 surah Al-Infitar ini, Allah perkenalkan dirinya sebagai Rabb Al-Karim, bersifat mulia, pemurah. Al-Karim ini antara maknanya adalah pemurah. Seseorang itu kalaulah ada kelebihan, dia tidak lokek. Dia tidak bakhil untuk menderma, untuk berkongsi kelebihan yang ada padanya. Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajhah, yang mempunyai sepotong roti yang nak dimakan bersama dengan keluarganya. Bersama dengan keluarganya, bukan makan sendiri, dengan anak-anaknya Hasan dan Husain dan juga isterinya Fatimah. Itu pun apabila ada peminta-peminta sedekah yang datang, Sayyidina Ali beri. Mula-mula diberikan separuh, kemudian dibagikan 3 suku, dan akhirnya diberikan semua. Malam tersebut Sayyidina Ali dan keluarganya tak makan. Memang itu adalah value add, nilai tambah. Tapi setidak-tidaknya kemurahan ini dapat ataupun datang dalam bentuk berkongsi. Dalam hadis Nabi yang biasa kita dengar, Nabi telah mengingatkan kepada kita, sayangnya Nabi kepada kita ya, mengingatkan kita, ittaqun nar, bertakwalah kamu ataupun hindarilah kamu daripada api neraka, kata Nabi, walau bisyiqqi tamrah, walaupun hanya dengan belahan kurma. Yang kamu ada ni bukan sekilo, bukan segoni kurma, ada sebiji tamrah, sebiji kurma. Lalu sebiji kurma ini memang makan satu pun tak cukup. Kita bila mana buka puasa jamaah, sebiji kurma tu tak cukup. Sahur sebiji tak cukup. Tapi ini cuma ada sebiji. Lalu bisyaki, kita belah 2. Diberikan kepada saudara kita yang juga memerlukan, kita juga memerlukan. You ambil, I ambil. You have, I have. Separuh-separuh. Berkongsi. Bisyaki tamrah. Dan ini dapat menyebabkan kita terhindar daripada api neraka. Poin dia adalah sifat karim ini, sifat mulia ini. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala dengan sifat karim, sifat mulia, sifat pemurah ini, Allah perkenalkan dirinya sebagai Rabb, Tuhan ini. Allah tidak berfirman, ma gharraka billah, apa yang memperdayakanmu terhadap Allah, tapi apa yang memperdayakan kamu birabbika, terhadap Tuhanmu. Kan itu dialog secara direct, perbualan secara langsung
Kalau pertama kali ayat ini diturunkan kepada Nabi, perbualan terhadap Nabi. Tapi bila mana ia berbicara kepada al-insan, ya ayyuhal insan, wahai manusia. So, kita ni termasuk manusia. Lebih-lebih lagi kita ini membaca Al-Quran. Al-Quran ini berbicara kepada kita. Apa yang memperdayakan kita daripada Tuhan yang bersifat mulia, pemurah ini? Tuhan yang bersifat pemurah. Maknanya, ia memberikan kepada kita. Memberikan kepada kita tanpa mengira. Subhanallah. Kita kadang-kadang nak beri sesuatu kepada orang, kita berkira. Malah kadang-kadang sesuatu yang dah kita tak nak baru kita beri. Itu pun baiklah daripada terus tak beri. Tak nak pun kita masih simpan lagi, tak nak beri. Yang lebih baik daripada itu, beri sama apa yang kita nak, apa yang kita minat, apa yang kita suka, apa yang kita sayang. Namun yang lebih baik lagi daripada itu, lebih tinggi lagi daripada itu adalah memberi apa yang orang itu suka. Macam para sahabat kan, dalam riwayat yang banyak, sahabat Muhajirin dan Ansar, bila mana ada Rasulullah mempersaudarakan Muhajirin dan Ansar, orang-orang Muhajirin ini yang terpaksa berhijrah dari Makkah ke Madinah atas dasar iman kepada Allah dan Rasul, mereka dengan isteri mereka, ada yang masih kafir, ada yang tak dapat bersama. Keperluan hidup mereka ini perlukan seorang teman hidup, seorang isteri. Sahabat Ansar ada yang mempunyai lebih daripada seorang isteri. Lalu itu yang ditawarkan, mana yang awak lebih berkenan, saya akan ceraikan dia, awak ambillah sebagai isteri. So gitu sekali. Ini yang dikatakan isar, yang dikatakan lebihkan orang lain atas diri sendiri. Nah, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kembali ke ayat ke-6 ini, Allah bertanya, apa yang setidak-tidaknya Allah yang bersifat mulia ini, yang bersifat pemurah ini, kamu syukurilah di atas segala pemberiannya. Sebab kalau orang buat baik kepada kita, kita boleh membalasnya. Kita boleh. Hari ini kau buat baik pada aku, kau tolong aku, lain kali aku tolong kau. Ini biasalah. Kan? Bahkan kadang-kadang orang yang kita tolong orang tu, kita yang cakap, hari ini aku tolong kau, lain kali kau tolong aku pula. Kan? Kadang-kadang kita cakap macam tu. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, Allah terhadap kita, Tuhan kita yang pemurah ini terhadap kita, Tuhan ini tidak pernah berkira. Allah beri apa yang kita hendak, apa yang kita minta, bahkan apa yang tak pernah kita minta. Bukan sekadar itu, bila kita tinjau kepada ayat-ayat seterusnya, kita dapati bahawa apa yang kita perlukan, itulah yang Allah berikan. Itulah yang Allah firmankan selepas ya ayyuhal insan, wahai manusia, ma gharraka bi rabbikal karim, apa yang telah memperdayakanmu terhadap Tuhanmu yang maha pemurah. Tuhan yang maha pemurah ini adalah alladzi khalaqaka fasawwaka fa'adalak. Dialah Tuhanmu yang mana Tuhanmu ini telah menciptakan kamu. Fasawwaka, menyempurnakan ciptaanmu. Fa'adalak, dan menyepadankan, menyeimbangkan keperluanmu. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, ini ayat yang ketujuh
surah Al-Infitar ini. Allah, Tuhan kamu ini, wahai manusia yang bersifat Al-Karim, pemurah ini, dialah Tuhan yang telah menciptakan kamu. Kamu tak ada, dia adakan. Kalau setakat dia tak ada, kamu dulu tak ada, kemudian dia adakan, kamu dulu tak ada, kemudian dia adakan, tapi dia buat McDonald je lepas tu, mulia ke dia? Pemurahkah dia? Sebagai contoh lah, contoh aja. Ini bukan kita buat, contoh aja. Kita beli umpamanya seekor arnab, rabbit lah, daripada kedai haiwan untuk menjadikan binatang pemeliharaan kesayangan kita, pet kita, letak di rumah. Beli daripada kedai, letak di rumah, tapi bila sampai di rumah, kita tak menjaga dia. Kita tak beri dia makan, tak bersihkan tempat ataupun kandang dia, tak bersihkan badan dia, kita biarkan dia begitu saja. Apa baikkah kita? Pemilik haiwan yang baikkah kita kalau demikian? Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, sedangkan kereta yang kita beli, yang kita gunakan hari-hari, kita memandunya, pun nak kena hantar pergi servis. Kalau tidak, rosak dia. So maknanya kita nak kena maintain dia lah, nak kena jaga betul-betul. Allah Tuhan kita yang telah menciptakan kita. Kalau Allah dah ciptakan kita, engkau pandai-pandai lah kau, lantak lah kau. Tak, itu bukan Tuhan yang pemurah. Tuhan yang pemurah bukan setakat telah menciptakan kita, fasawwaka, kemudiannya Allah ini menyempurnakan. Allah ciptakan kita di atas muka bumi Allah. Kalau dalam ilmu sains ini disebut apa? Earth kita. Kita hidup di atas bumi kita, Earth kita ni, planet Earth kita. Kita tak hidup di Mars. Maka keperluan-keperluan kita sebagai manusia yang hidup di atas planet Earth ni, Allah sempurnakan. Planet Earth ini perlukan air. Planet Earth ini ada gravitinya. Yalah, kajian yang lain pun menunjukkan planet-planet yang lain, setiap planet ini ada gravitinya masing-masing. Tapi disesuaikan. Ini yang dinamakan fasawwaka. Dia sempurnakan. Kita ni sebagai manusia, yang ada peranan kita, bukan hidup hanya setakat untuk hidup begitu saja. Maaf kalau kita dengar ceramah ustaz-ustaz kita di negara seberang, jiran kita, kadang-kadang mereka buat contoh yang agak melucu kan. Apa kata mereka? Hidup ni bukan untuk setakat menghabiskan beras. Nak habiskan beras je. Tak. Bukan untuk makan, minum, tidur, lepak gitu aja, tidak. Ada peranan dan tugas serta tanggungjawab kita. Maka Allah seimbangkan sesuai dengan keperluan kita, tanggungjawab kita, peranan kita, dan tugas-tugas yang kita jalankan. Orang yang manusia yang masih bayi lagi perlu orang-orang dewasa
memerhatikannya, menjaganya, memberikan dia makan, sebab ketika itu dia tak mampu cari makan sendiri, berusaha untuk mendapatkan makanan sendiri, maka kena diberikan makan. Tahap itu kejadian dia ataupun bayi itu ketika itu masih belum boleh makan apa-apa. Takkan si ayah ni bila pergi jemputan dapatlah orang dah tuan rumah bekalkan nasi biryani dam. Takkan balik kasih bayi dia biryani dam. Tak kena dam dia. So muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, bayi ketika itu mungkin ialah pada peringkat awal hanya memerlukan susu saja. Susu pun yang sesuai untuk bayi. Ayahnya minum susu, tapi dia campur dengan teh, lepas tu dia tarik lagi. Kadang-kadang cari sarbat pula. Itu ayah. Takkan minuman itu teh, susu, tarik, sarbat bagi kat bayi, anak dia. Tak mungkin kan? So Allah menyeimbangkan. Maha pengasihnya Allah, Maha pemurahnya Tuhan kita, yang mana kelak nantinya akan terus kita rasakan Tuhan ini sentiasa bersama kita. Tuhan ini tahu apa keperluan kita daripada masa ke semasa. Sebab itu bila mana kadang-kadang kita minta sesuatu daripada Allah, Tuhan yang Maha Pemurah ni tahan dulu, tidak beri. Bukan bermakna Allah tak dengar permintaan kita, Allah terlupakan kita. Tidak. Tapi sengaja Allah tahan sebab Allah tahu itu terbaik buat kita. InsyaAllah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kita akan meneruskan penghayatan kita pada surah Al-Infitar ini dalam siaran-siaran yang akan datang. So kita buat masa ini kita terhenti pada ayat yang ke-7, insya-Allah. Memang ayat ke-7 ni agak tergantunglah tanpa dilengkapkan dengan ayat ke-8, namun keadaan masa yang tidak mengizinkan, insya-Allah kita akan sambung. Terima kasih di atas kesudian bersama. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.